Assalamualaikum. Sifu lah, dalam video lah ni Sifu nak tunjuk perbezaan perbezaan dua Lancet Island. Yang satu dipakai tape 3 inci, satu lagi pakai tape 5 inci. Okey, nak cantik, pada saya lah nak cantik, kita pakai tape ni. Ni saiz dia 5 inci lebar. Okey, kita tunjuk. So you all tengok sini, saiz lebar dia 5 inci. Okey. So yang ni yang kita dah buat tadi, nampak ni. So ni saiz dia 5 inci lebar, nampak tu. Okey. So satu lagi, kita menggunakan tape. Yang dalam sini saya menggunakan tape 3 inci, nampak. Okey. So saya pasang pada langsir, you all tengok sini perbezaan dia. Ini tak pakai eyelet holder, dia loose. Okey. So pasang. Okay, video sekejap. Tentang tak boleh saya pegang seorang. Okay, nampak ni, bila saya tarik lansir ni, nampak bentuk ni, bila sebab saya tak pegang holder tadi, nampak dia tak kekal bentuk ni. So dia boleh kembang macam tu, tak lengkung dia, tak cantik eh. Okay, line ni pakai 3 inci. Buka je, nampak? Nampak tak cantik. Okay, yang ni pula kita masuk. Okay, langsir balik di sana. Okay, ni adalah langsir yang kita guna eyelet holder dan tape 5 inci. You tengok apa beza dia. Cabut nak. Okey, nampak kan perbezaan? Nampak yang ni, nampak bila kita pasang, okey, dia akan nampak lagi tinggi-tinggi, berbeza eh. Ni rendah, yang ni tinggi. So cantik yang tinggi ni lah, nampak kan? Kita akan beza rendah sebab dia tip 3 3 inci, dia tip 5 inci. Okey, so bila okey, saya buang ni. Yang ni masih yang pakai holder ni, nampak saya tarik. Okey, bila saya tarik, tapi lengkung dia okey, tak lari. Nampak tu? Lengkung dia antara kawan ni, dia pegang. Dia tak lepeh macam tadi. Kalau kita tak pakai tu, dia lepeh. Okey? Nampak kan? So, macam nak, okey. Kat sini saya pakai velcro, nampak? Kenapa saya pakai velcro? Sebab, ini bahagian tengah. Kenapa saya pakai velcro? Sebab saya, bila saya, okey. Masuk kepada belakang. Ini beratnya. Berat-berat. Ring lah berat. Kain pun berat. Berdabur-dabur berat. Okay. Okay. Untuk bilangan ring, Lancet Island wajib genap. Kita tak boleh ganjil. Kalau ganjil sana. Okay. So contoh. Okay. Kat sini nampak. Fokus kepada velcro ni. So tujuan velcro. Velcro ni ada pasangan dia ni. Yang lembut ni female. Yang keras ni male. Okay. Saya akan attach dua lansir bagai velcro. So katalah saya tarik lansir ni contoh ya. Nampak? Saya tarik kan? Nah, tapi maksudnya bila-bila kita tarik, tetapi bahagian tengah kita ni tak lari lah. Kalau kita cabut, tak pakai velcro, ha, tak cabut. Kalau kita tak pakai velcro, tak cantumkan dua ni, okay, bila saya tarik, dia terasing. So saya tak nak terasing, macam mana saya pakai velcro di sini, ha? Ni ramai tanya, cikgu macam mana saya nak cantumkan dua lansir eyelet. So kita jahit sikit velcro di sini. Okay, so cuba kita cabut pula dah. Okay, so cuba kita. Okay. Allah Akbar. Nak ni. Alah, live ni jatuh pula. Tak ada sistem hari ni. Korang je. Hayah. Pada kursi pun boleh kan? Nak tunjuk ni. Sini. Kita datang sini. Cuma tak cantik lah sebab tak dapat tinggi. Ni kita menggunakan sebagian setengah. Yang mana bahagian tengah ni? Okay. Nampak?
Okey. Balik nanti minta pasang cara cantik, minta yang share lah. Mm-mm. Okay. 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 Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti dah. Mm-mm.